Ini pula sukan permotoran, Kejohanan Permotoran SIC Mini GP 2020. Dominasi pelumba muda dari Terengganu Hakim Danish sukar digugat apabila berjaya muncul juara keseluruhan kategori 160cc dengan menguntip 200 mata maksimum daripada 4 perlumbaan. Kejayaan ini sekaligus melayakkan Hakim meraih slot ke Kejohanan Idemitsu Talent Cup tahun depan. Pada perlumbaan terakhir yang berlangsung di litarkan antarabangsa Sepang SIKC, Hakim selesa mendahului pelumba-pelumba lain. Hakim berjaya menamatkan keseluruhan perlumbaan dengan 18 minit 40.340 saat di hadapan Farish Hafi dan Aimil Izhar. Pertama sekali syukur saja kerana atas kemenangan saya untuk hari ini. Pemenang daripada 1cc kategori akan automatik dipilih ke Asia Talent Cup untuk 2021 dan saya sangat happy yang championship kita telah di recognize oleh Dorna Squad. Untuk 2021 di Asia Talent Cup kita ada Danish Shami, Syarul Izwan yang berlumba pada season 2020 dan juga Hakim Danish daripada SIC Mini GP Championship. Bagi kategori 110cc penguasaan, satu lagi pelumba dari Terengganu, Kabil Ifran yang muncul juara keseluruhan.